Sebanyak RM31,400 cek bantuan daripada Kerajaan Pahang disampaikan kepada 7 penerima di kawasan Dewan Negeri, Dun Jelai. Yang Mak Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosdi Wan Ismail berkata, Kerajaan Negeri bukan sahaja memberikan bantuan prihatin Pahang BPP kepada rakyat, tetapi turut menyediakan berbagai peruntukan lain yang lebih menyeluruh. Kerajaan Pahang telah memperuntukkan sejumlah bantuan kepada rakyat menerusi pelbagai program seperti pemeriksaan mamogram, Rumah Rakyat Pahang RRP, Perumahan Rakyat Satu Malaysia Prima Pahang dan Rumah Makmur. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan pada Majlis Penyerahan Bantuan Prihatin Pahang BPP oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosdi Wan Ismail di pekarangan kediaman Ketua Kampung Keledek, Encik Ahmad Zaini Ismail di Kuala Lipis semalam. Hadir sama ialah Ahli Dewan Negeri Padang Tengku Yang Berhormat Datuk Mustafa Haji Long, Pegawai Daerah Lipis Yang Hormat Datuk Muhammad Hafizi Ibrahim, Pegawai Agama Islam Daerah Lipis Al-Fadil Ustaz Muhammad Zainuddin Zakaria dan Pengerusi JKKK Kledik Encik Ahmad Zaini Ismail. Pada majlis sama turut disampaikan sumbangan kepada 48 pesakit kronik dari Kampung Beletik, Lubuk Kulit, Bukit Betung, Bukit Kota dan Kledik dengan setiap pesakit menerima RM1,000 bantuan. Terima kasih.